pegawai uniform, unit kelabuan persatuan, dan unit sukan dan permainan. Dengan ini, dipersilakan Encik Sabri Ahmad, pengarah kanan tetap diiringi oleh Puan Siti Julia Sani, selaku penyelaras unit beruniform SMK Kondasa untuk menyampaikan sijil kepada para penerima hadiah. Dipersilakan. Anugerah Ahli Terbaik Unit Beruniform Pengakak dipersilakan Marsi Grace Oshin Duhisin dan Muhammad Luqman bin Jamal. Dipersilakan Fairuz Iskandar bin Jaidol dan Rosdi Lolo Ewok. Unit uniform Cadet Polis dipersilakan Muhammad Adli bin Atibin dan Nur Syuhada binti Japili. Unit uniform Putri Islam dipersilakan Norantina Syafika Sahimin dan Anur Fitri Sis Elbert. Unit uniform Pandu Putri dipersilakan Nur Izriani binti Suhadi dan Asmunaira binti Masirin.